Dan apabila dibacakan kepada mereka Al-Quran, mereka tidak mau sujud. Allah kata sebab apa? Bukti aku dah bagi dah kepada kamu. Kamu adalah ahli bahasa, kamu adalah pakar bahasa dan kamu faham dengan begitu baik. Tapi kenapa kamu tidak mau beriman? Jadi persoalan ini adalah persoalan yang sinis yang Allah bagi kepada orang kafir dan juga berikan kepada kita. Alhamdulillah, bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala, dipertemukan dalam majlis ilmu, dan semoga amalan kita yang sebelum-sebelum ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah harapan besar daripada kita semua. Jadi alhamdulillah kita diberi kekuatan pada pagi ini untuk meneruskan kuliah kita, masih lagi di dalam ayat yang sama, yaitu surah Al-Insyiqaq. Dan pada pagi ini insya-Allah kita sambung ayat yang ke-16 dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, ayat yang sebelumnya seperti yang telah kita bahaskan sebelum ini, bahawa orang kafir bergembira dengan keadaan dunia mereka dan mereka menyangka bahawa mereka tidak akan menemui Allah. Dan juga telah diceritakan kepada tuan-tuan bagaimana catatan amalan diterima oleh mereka yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala, dan pembahagian kepada beberapa kumpulan. Ada ashabul yamin, ada ashabul shimal, dan ada yang paling teruk sekali, mereka menerima catatan amalan mereka dari arah belakang. Dan ayat yang akan dibahaskan sekarang ini, Allah Subhanahu wa taala menyatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, fala uqsimu bisyafaq, maka tidaklah aku akan bersumpah demi tanda merah di tepi langit. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, fala, jadi ada ulama yang membahaskan di sini fala, berhenti setakat tu uqsimu bisyafaq. Fala maka tidak, maksudnya break setakat tu, maka tidak. Allah menafikan yang sebelumnya, yang mana orang-orang kafir sebelumnya menyangka bahawa mereka tidak akan menemui Tuhan. Dan segala sangkaan-sangkaan mereka yang menyangka bahawa hidup mereka hanya terhad kepada dunia sahaja, tidak ada alam akhirat dan sebagainya. Sebab itulah mereka bergembira dengan sahabat-sahabat mereka, bergembira dengan kawan-kawan mereka, dan berbangga dengan apa yang mereka lakukan. Pasti tidak ada pembalasan. Dan segala sangkaan-sangkaan negatif mereka ini, maka Allah nafikan di sini, fala, maka tidak. Sangkaan mereka sebelum ini adalah tidak benar, maka Allah sumpah. Allah kata apa? Uqsimu bisyafaq, aku bersumpah demi mega merah, maksudnya demi tanda-tanda merah di tepi langit. Apabila matahari tenggelam di sebelah barat, maka akan timbul tanda-tanda merah ataupun kita panggil mega. Jadi kenapa Allah bersumpah dengan benda ini? Sebabnya nak menunjukkan bahawa Allah tenggelamkan matahari di sebelah barat
masih ada lagi tanda-tandanya yang menunjukkan kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Matahari itu adalah kehebatan Allah, maka tanda-tanda merah itu sebahagian daripada kehebatan Allah. Masih lagi kelihatan di langit tanda-tanda yang cantik. Allah mahu di sini supaya manusia itu perhatikan bahawa segala apa yang dilakukan oleh Allah, apa yang dicipta oleh Allah itu, Allah menunjukkan kepada kita bahawa itulah tanda kehebatan Allah, kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ya, Allah suruh kita berfikir, Allah suruh kita taat, Allah suruh kita kerjakan apa yang diperintahkan kepada kita. Jadi sebab tu ulama kata fala uqsimu bisyafaq, maka tidak aku bersumpah. Bukan Allah tidak bersumpah, tetapi maka tidak Allah menafikan yang sebelumnya, segala sangkaan mereka yang negatif, segala sangkaan mereka yang tidak betul. Jadi kata Allah, aku bersumpah dengan mega, maksud tanda merah yang ada di kaki langit tersebut. Itulah kehebatan aku. Allah nak nyatakan kepada kita. Dan seterusnya tuan-tuan, Allah nyatakan wal laili wama wasaq, demi malam dan apa yang dikumpulkannya. Jadi Allah bersumpah dengan mega yang pertama, dan yang keduanya Allah bersumpah matahari dah hilang, dah tenggelam. Bila matahari tenggelam, maka timbulnya mega yang begitu cantik kepada kita untuk kita berfikir. Dan seterusnya Allah nyatakan wal laili wama wasaq, maka timbulnya malam. Jadi malam itu apa yang ada, dan demi malam apa yang dikumpulkannya. Jadi malam itu ada 1000 rahsia tuan-tuan. Jadi pada waktu malam itu, apabila tenggelamnya matahari, maka timbulnya malam, maka ada rahsia-rahsia yang tertentu, ada kesunyian di situ pada waktu malam. Kita terasa sunyi, kita terasa sepi. Itulah rahsia malam. Dan pada malam hari yang sunyi dan sepi itulah, maka ada padanya kejahatan, yang mana manusia melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada yang mencari kebejatan dunia, ada yang mencari pelacur dan sebagainya pada waktu malam. Pada waktu malamlah maka beroperasinya kelab-kelab malam. Pada waktu malam maka beroperasilah, kita kata, maknyah-maknyah dan sebagainya timbul pada waktu malam. Dan jangan kita lupa, pada waktu malam itu jugalah insan-insan yang terpilih yang bangun 1/3 malam, yang bangun pada tengah malam, yang beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa ada siapa-siapa pun tahu, hanya dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Bangun pada waktu malam, bertahajud kepada Allah, beristighfar kepada Allah, memohon keampunan Allah. Jadi ada siapa yang tahu? Tidak ada siapa yang tahu. Ada insan-insan yang terpilih ini yang sanggup bangun pada waktu malam. Jadi mereka yang bangun pada waktu malam, bertahajud kepada Allah Subhanahu wa taala ini adalah merupakan insan-insan yang terpilih. Tidak semua kita mampu untuk bangun pada waktu malam. Dan kalau kita mampu bangun pada waktu jam 5 pun sudah kira kita bertuah. Bangun pada pukul 5, iaitu waktu yang paling lewat dah untuk kita bangun. Kita bersedia untuk bekerja dan sebagainya. Berapa orang di antara kita pada waktu itu yang sempat sembahyang tahajud 2 rakaat? Kebanyakan di antara kita bila bangun jam 5 tu dia fikir nak menguruskan anak, nak menguruskan diri. Ada yang nak iron baju, persediaan untuk kita bekerja. Kita nak iron baju, nak siap benda-benda nak bawa ke pejabat.
nak bawa ke tempat kerja, manakala kaum isteri ada yang kita kata menyediakan sarapan untuk anak-anak, untuk suami. Berapa orang di antara kita yang terpilih untuk kita bangun, untuk kita salat tahajud hanya sekadar 2 rakaat? Tuan-tuan, tak begitu ramai yang boleh buat begitu. Dan kalau kita boleh buat begitu, maka kita adalah insan terpilih yang mana kita mampu untuk istiqamah. Okey, bangun semayang tahajud 2 rakaat, masih lagi ada waktu sebelum subuh. Itulah tuan-tuan yang dapat bangun pada waktu malam itu untuk solat tahajud itu adalah manusia-manusia yang terpilih. Dan tuan-tuan yang dirahmati Allah, pada malam, kenapa Allah bersumpah wal laili wa ma wasaq? Kerana pada waktu malam itulah maka adanya pertukaran malaikat yang turun dan naik ke langit. Ada yang memohon rezeki, minta supaya dilimpahkan rezeki kepada manusia. Jadi pada pertukaran itulah malaikat ada turun naik juga pada waktu malam. Sebab itu Allah bersumpah pada waktu dengan demi malam ini. Dan juga pada waktu malam itu segala-galanya boleh berlaku, segala ilmu sihir dan sebagainya. Sebab tu segala rahsia malam ini Allah ketahui dengan jelas. Maka Allah suruh kita berfikir wal laili wa ma wasaq. Jadi tuan-tuan, semua Allah, setiap sumpahan yang Allah berikan itu semuanya ada maksud-maksud tertentu supaya manusia berfikir. Pada waktu malam manusia berehat, pada waktu siang manusia bekerja. Sebab itulah kadang-kadang kita tidak berapa, hidup kita tak berapa sempurna. Sebab apa? Pada malam kita bekerja dengan sepenuhnya, pada waktu siang kita berehat dengan sepenuhnya. Lama kelamaan otak manusia dia tak begitu bagus apabila kita amalkan begitu, kerana pada waktu malam itulah Allah cipta untuk kita berehat. Dan seterusnya tuan-tuan, Allah bersumpah selepasnya. Wal qamari idza tasaq, demi bulan apabila telah purnama. Wal qamari idza tasaq. Jadi demi bulan apabila telah purnama. Jadi bulan purnama ni tuan-tuan begitu cantik, nampak terang. Dan yang kita pelik, orang tua-tua kita dulu, dia kata kalau nak beli ketam, maka dia kata belilah pada pada malam bulan terang, 14, 15 bulan Islam. Dia kata isi banyak. Kita pun tak tahu, sebab dia orang tua-tua dulu dia tak buat kaji selidik pun, kan. Cuma dia kata kalau nak beli ketam, carilah pada bulan Islam tu 14, 15 hari bulan, sebab dia isi dia penuh. Kita tidak tahu kaitan antara bulan, kita kata antara bulan terang, bulan purnama dengan ketam. Tetapi apabila kita perhati, kita cuba buat, tengok, kita beli ketam pada masa yang tidak bulan purnama, memang di tulang dia tu pun isi sikit, kemudian badan dia pun ringan. Bila kita beli 14, 15 hari bulan, maka isi dia berat. Dari segi kita kata ekosistem dia tu kita tak tahu sebab apa. Kemungkinan pada masa bulan terang tu ketam tu boleh cari makan lah kot. Tapi itu yang berlaku. Sebab orang tua-tua kita ni banyak buat hipotesis berdasarkan kepada pengalaman-pengalaman. Dan apabila pengalaman dia tu kita amati dan kita tengok, memang betul. Bila bulan kita kata purnama ni, maka banyak isi ketam tersebut. Itu kelebihan bulan purnama. Jadi pada bulan purnama ini, maka alam ini cantik, nampak jelas, dan kita pun suka adanya ketenangan dan sebagainya. Jadi Allah bersumpah wal qamari idza tasaq, dan bulan apabila telah purnama. Sebab apa? Pada masa itu matahari dan bulan, maka bulan direct terima cahaya daripada matahari.
Sebab bulan tidak mengeluarkan cahaya sendiri, tapi dia bergantung kepada cahaya matahari. Pada masa itu bulan terang benderang sebab dia menghadapi cahaya matahari secara langsung, pantulan secara langsung, dan dipantulkan balik ke bumi. Maka pada masa itu kita nampak begitu indah, kita nampak begitu jelas, dan kita pun suka pada masa itu bulan purnama. Allah kata, aku cipta untuk kamu begitu cantik. Masih lagi berkaitan dengan malam. Maksudnya bila mega hilang adanya malam, bila malam pula ada ketikanya pusingan yang cantik, iaitu bulan purnama. Kenapa Allah bersumpah? Sebab Allah suruh kita perhati tengok apa yang Allah atur ini cantik untuk manusia. Tapi kenapa manusia masih belum boleh berfikir? Dan seterusnya Allah nyatakan, selepas itu Allah nyatakan apa? Latarkabunna tabaqan, latarkabunna tabaqan an tabaq. Sesungguhnya kamu akan melalui setingkat demi setingkat. Apa yang dinyatakan oleh Ikrimah, dia kata maksud kamu akan melalui setingkat demi setingkat ini adalah sistem perubahan manusia dari alam perut, daripada alam rahim. Apabila dikeluarkan, kita hidup di alam kita, alam bayi yang mana menerima susuan daripada ibu. Kemudian lepas daripada kita terima susu cukup sampai kita kata wafisaluhu fi amain, jadi pisahkan dia anak-anaknya sini apabila sudah sampai 2 tahun. Jadi selepas itu kita makan makanan keras sampai kita menjadi alam kanak-kanak, naik jadi alam dewasa. Dan kita akan daripada alam dewasa tersebut, maka kita akan menempuh alam remaja kita, alam dewasa, alam tua kita, dan sampai satu ketika maka kita akan menemui Tuhan kita yang itu adalah pasti. Sebab tidak ada yang kekal kecuali Allah Subhanahu wa taala. Jadi alam-alam ini satu kepastian. Memang kamu akan melalui step by step, tetapi step tu ada yang tak ada sampai tua, alam kanak-kanak sudah meninggal. Ada yang tak ada sampai remaja, ada yang tak ada sampai kita kata pada umur yang sudah lanjut, ada yang sampai sudah lanjut. Jadi benda ni akan kita setingkat demi setingkat. Bukan kata ada orang yang mana dia ambil drastik muda terus tua, dia tak ada macam tu. Jadi memang itulah sunnatullah kepada kita atur. Allah kata latar kabunna tabaqan an tabaq. Kemudian Hasan Al-Basri kata bahawa yang dimaksudkan dengan latar kabunna tabaqan an tabaq ini, dia kata senang sesudah susah. Maksudnya ada orang senang kemudian dia susah, ada orang susah dia senang, ada orang sihat dia sakit, dan ada orang sakit dia sihat. Ada orang yang kaya dia miskin, ada orang miskin dia kaya. Maka itulah Hasan Basri kata yang dimaksudkan bahawa kamu akan melalui pelbagai peringkat, berperingkat-peringkat. Itu adalah memang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu maksud dia. Jadi sebagai peringatan kepada kita, kalau yang kaya jangan duk sedap sangat. Kata bahawa dia akan menungkat langit sentiasa kaya, zakatnya tak dikeluarkan, hartanya tak diuruskan dengan cara yang betul. Okey. Kalau yang sihat pun jangan duk bangga sangat. Tengok kawan dia sakit, dia kata cuba tengok aku ni tak pernah sakit. Sebab semua susun atur itu adalah diberikan oleh Allah kepada kita supaya kita menjadi manusia yang bersyukur. Kalau kita sihat, alhamdulillah. Kalau kita kaya, alhamdulillah. Jadi kalau kita kaya, maka kita bantu yang miskin. Kalau kita sihat, maka kita bantu yang sakit. Itu yang Allah mahu daripada kita. Sebab tu Allah suruh kita berfikir. Dan seterusnya tuan-tuan, Allah katakan apa lagi selepasnya? Allah katakan fama lahum la yu'minun. Timbul satu persoalan yang Allah bagi kepada kita.
Apa hal mereka ni? Apakah gerangan mereka ini? La yu'minun, mereka tidak beriman. Kenapa kamu sampai peringkat tu? Aku dah bagi segala-galanya. Allah dah bagi apa? Allah bagi bukti bahawa bumi ini mengelilingi matahari, terang benderang dalam ayat Allah. Maksudnya bumi ini mengelilingi matahari. Kemudian Allah cerita pula matahari tenggelam, maka timbulnya mega-mega merah. Tak cukup situ lagi, malah Allah katakan bahawa Allah bagi kepada kita, maka malam itu 1000 rahsianya. Kemudian Allah nyatakan lagi kehebatan Allah, aku tunjukkan kepada kamu bulan purnama yang begitu indah, begitu cantik. Kemudian Allah nyatakan kehidupan dan juga peraturan kehidupan. Allah nyatakan. Kemudian Allah kata, aku heran, semua bukti-bukti yang aku bagi kepada kamu, kamu tetap tidak beriman. Wahai orang-orang kafir, kamu juga adalah ahli bahasa, kamu memahami bahasa Arab dengan baik. Kenapa kamu tidak beriman dengan apa yang disampaikan oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jadi persoalan itu Allah tanya, itu persoalan Allah tahu tak? Maka Allah tahu. Tetapi persoalan itu adalah satu persoalan yang sinis. Aku dah bagi kepada kamu evidence, aku dah bagi kepada kamu bukti-bukti, kamu tetap tidak beriman. Maka Allah nyatakan selepas itu, wa idza quri'a 'alaihimul qur'anu la yasjudun. Dan apabila dibacakan kepada mereka Al-Quran, mereka tidak mau sujud. Allah kata sebab apa? Bukti aku dah bagi dah kepada kamu. Kamu adalah ahli bahasa, kamu adalah pakar bahasa dan kamu faham dengan begitu baik. Tapi kenapa kamu tidak mau beriman? Jadi persoalan ini adalah persoalan yang sinis yang Allah bagi kepada orang kafir dan juga berikan kepada kita. Okey. Kemudian Allah nyatakan selepasnya, balil ladzina kafaru yukadzibun. Bahkan orang-orang yang kafir itu mendustakan. Allah nyatakan itulah sifat orang-orang kafir. Dengan jelas ada bukti, dengan jelas ada segalanya yang Allah bagi burhan daripada keterangan-keterangan Allah bahawa diutuskan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah dalam kalangan mereka bangsa Arab, yang bercakap bahasa Arab, yang bertutur bahasa Arab. Jadi mereka juga adalah fasih dengan bahasa Arab. Wa idza quri'a 'alaihimul Qur'an, apabila dibacakan kepada mereka ayat Quran, mereka tak sujud kepada Allah. Jadi Allah katakan bahkan itulah sifat-sifat orang kafir, balil ladzina kafaru yukadzibun. Jadi kalau kita pun mendustakan ayat Allah, maka bersama dengan orang-orang kafir. Sebab ayat Allah tak boleh didustakan walaupun satu ayat. Apa yang disampaikan kepada kita, hendaklah 100% kita beriman kepada Allah. Dan kalau kita dustakan sikit pun, maka kita bersama-sama dengan orang kafir. Wal'iyazubillah. Kemudian Allah nyatakan, wallahu a'lamu bima yu'un. Namun wallahu a'lamu bima yu'un. Namun Allah amatlah mengetahui apa yang mereka pendam di hati. Daripada dendam mereka kepada Rasulullah, daripada sakit hati mereka kepada Rasulullah, semuanya apa yang mereka pendam Allah tahu. Demikian juga apa yang ada dalam hati kita, maka jelas kepada Allah, tak boleh kita nak simpan. Jadi maksudnya pengetahuan Allah itu lebih daripada X-ray. Maksudnya semuanya dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala. Jadi kenapa mereka tidak mau beriman kepada Nabi Muhammad? Kerana mereka sakit hati. Sebab Nabi Muhammad tidak mau ikut mereka. Kenapa mereka sakit hati dengan Nabi Muhammad? Adakah Nabi Muhammad tidak benar? Tidak. Demi pangkat mereka. Bapa-bapa saudara Nabi, Abu Lahab, Abu Jahal tidak beriman kepada Nabi. Bukan sebab mereka tak percaya bahawa itu anak saudara mereka yang paling jujur, yang paling benar. Bahkan apabila mereka nak bermusafir, maka mereka tinggalkan kepada Nabi kita barang untuk dijaga oleh Nabi kita. Mereka percaya. Tapi sebab apa? Muhammad adalah anak saudara kami. Muhammad, kami bapa saudara. Jadi pak saudara dengan anak saudara siapa lebih?
Muhammad anak apa dia? Anak yatim. Jadi bagi orang Arab anak yatim itu satu kehinaan. Sebab tu mereka tak mau beriman dengan Nabi Muhammad. Bukan sebab Muhammad itu tidak benar. Baik. Dan seterusnya fabashshirhum bi'adzabin alim. Lantaran itu ancamlah mereka dengan azab pedih. Jadi al-bishrah itu asalnya adalah al-bishrah itu adalah berita gembira. Fabashshirhum, maka berilah berita gembira. Adakah azab itu berita gembira? Jadi di sini adalah penghinaan Allah, dan Allah herdik mereka. Allah kata tak apa, bagitalah kepada orang-orang kafir ni, orang yang ingkar ni, kita bagi kepada mereka berita gembira. Apa dia berita gembira? Bahawa mereka akan diazab oleh Allah. Jadi Allah kata berita gembira itu adalah azab. Nak menghina ataupun mengherdik orang-orang kafir dan yang bersama dengan mereka, bahawa mereka ini akan diberi azab oleh Allah di akhirat. Kemudian Allah nyatakan illal ladzina amanu, melainkan mereka yang beriman. Jadi ada al-istisna di situ, ada pengecualian, illa, melainkan. Jadi Allah kata bagilah kepada mereka berita gembira bahawa mereka semua ni akan dimasukkan ke dalam neraka kecuali siapa dia? Alladzina amanu, mereka yang beriman. Wa amilus salihat, dan mereka yang melakukan kebaikan. Jadi mereka ini tak dimasukkan ke dalam neraka. Bahkan Allah kata pula lepasnya lahum ajrun ghairu mamnun, dan bagi mereka ini pahala yang tidak putus-putus. Orang kafir masuk neraka yang bersama dengan mereka. Orang Islam tak. Orang Islam dan beramal soleh, maka mereka akan masuk dalam syurga, dan amalan-amalan mereka tidak akan terputus. Maksudnya yang buat baik, kita kata di dunia, yang bersedekah, yang menyampaikan ilmu dan sebagainya, amalan ini tak akan terputus, maka samrah ataupun hasilnya akan diterima pada masa kita berada di alam akhirat, tak terputus-putus sampai bila-bila kita akan memetik ataupun menuai hasil yang kita buat di dunia. Ini adalah jaminan Allah Subhanahu wa taala. Hanya setakat itu saja tuan-tuan, dan semoga apa yang disampaikan pada pagi ini dapat kita manfaat daripada surah Al-Insyiqaq. Yang terbaik itu adalah daripada Allah, dan segala kekurangan itu daripada hambanya. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'alil lahma fina wa la ma'ana wa la man yatba'una syaqiyan wa la matrudan wa la mahruma. وهب لنا مسيئنا لمحسننا ومقصرنا لعاملنا وهب لنا الكل بوجهك الكريم يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا منكم تقبل يا كريم. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.